Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel YouTube Sahabat Baik, channel 90. Dan hari ini saya akan membacakan sebuah kisah dari grup Facebook, Kisah Hantu Seram dan Mistik. Dan kisah atau tajuknya yang saya akan ceritakan hari ini adalah tentang hantu Solo. Hai, salam sejahtera. Salam saya dari Borneo kepada semua para pembaca dalam grup kisah hantu, seram, dan mistik ini. Sebenarnya sebelum saya post cerita di dalam grup ini, terlebih dahulu saya akan tulis di kertas untuk memudahkan saya menyampaikan kisah atau cerita seram kepada Anda. Kalau dibuat secara spontan, mungkin ayat-ayat yang saya type akan bercampur aduk dengan bahasa ibunda. Mungkin Anda semua pasti akan garu kepala kebingungan dengan cerita yang saya sampaikan. Kali ini saya ingin kongsikan satu cerita yang pernah disampaikan oleh nenek sebelah bapak saya. Kisah ini ialah mengenai hantu Solo. Pernahkah Anda dengar cerita hantu Solo? Ianya bukanlah seperti hantu Solo cuma namanya saja yang dipanggil seperti itu oleh orang dulu-dulu. Mungkin mereka yang pernah menetap di Sabah, Anda mungkin pernah mendengar nama ini atau kisah cerita mengenai hantu Solo. Mungkin sesetengah daerah di Sabah memanggilnya dalam nama yang berlainan. Bayangkan Anda berdiri di luar pada waktu malam dengan suasana sekeliling yang sangat gelap, sehingga kan Anda tidak boleh melihat kedua-dua belah tangan Anda sendiri. Jauh di depan dalam jarak 50 meter, Anda ternampak salah satu bola api atau sebesar saiz bola sepak yang berwarna kuning kemerah-merahan seperti dibakar oleh seseorang. Boleh bayangkan? Itulah hantu Solo. Semasa saya kecil, orang tua di kampung selalu mengingatkan kami kalau terserempak dengan benda itu, jangan tegur. Ukun ulu no, bukan orang itu. Diam-diam saja, sebab sekiranya Anda secara tidak sengaja menegur, "Hei, siapa itu?" Bola api itu yang pada mulanya setinggi paras bahu manusia akan terbang ke atas lebih tinggi ke paras tinggi pokok pisang. Warnanya akan menjadi lebih kemerah-merahan, lebih malang dan menakutkan. Ianya akan mengejar atau mengekori Anda pulang ke rumah. Itu sedikit sebanyak ciri-ciri hantu Solo. Bukankah niat saya untuk menakutkan Anda, tetapi sekadar untuk memberikan imagination kepada Anda mengenai ciri-ciri hantu Solo. Kisah yang saya ceritakan kali ini ialah kisah yang pernah menimpa nenek dan ayah saya serta adik-beradiknya sekitar penghujung era 60-an. Waktu itu, ayah saya berumur 11 tahun. Rumah datuk nenek saya diperbuat hampir kesemuanya kayu beratapkan zinc. Di hujung dekat dengan bumbung terdapat banyak celah-celah lubang kecil untuk membolehkan udara dari luar masuk. Semua tiang rumah sahaja yang diperbuat dari simen. Sebenarnya, rumah nenek dikelilingi oleh rumah jiran. Saudara yang lain cuma jauh sedikit dari rumah nenek. Di depan rumah datuk menanam pokok kelapa di kiri dan kanan, manakala bahagian belakang masih dikelilingi hutan belukar dan sedikit pokok getah yang ditanam oleh datuk. Jadi boleh dikatakan rumah datuk dan nenek saya terhalang dari pandangan rumah saudara mara yang lain. Mengikut cerita nenek, satu malam datuk keluar rumah atas urusan berjumpa saudara di kampung sebelah. Masa itu, kebanyakan rumah-rumah di kampung masih lagi menggunakan minyak balita. Begitu juga dengan bekalan air di mana orang kampung bergantung sepenuhnya air dari perigi. Kebiasaannya Datuk akan membawa lampu pelitanya apabila keluar untuk memudahkan pergerakannya. Sedang nenek sibuk memasak di dapur, salah satu beradik bapak saya bernama Kiko memanggil nenek di dapur. "Kiko, Ina, no pongo no apa? Makito
Aku minyak pelita apa intora gini yo. Ma, Bapak sudah sampai tuh. Saya nampak cahaya lampu pelita. Bapak sana di luar. Nenek. Bamois monsoipo. Pagulu ina mangan sakra papait samti. Bagus lait begitu. Mama masak dulu ini ikan dan sayur untuk dimakan. Sorry ya kalau salah cakap bahasa Kiko bangun dan membuka pintu hadapan rumah bagi memudahkan Datuk untuk masuk ke dalam. Sehinggalah nenek siap memasak dan menghidangkan makanan di ruang tamu. Nenek, Kiko dan yang lain perasan Datuk belum lagi naik ke atas. Dengan perasaan risau, nenek membuka sedikit saja satu tingkap kayu rumah. Cahaya lampu itu masih berada di halaman rumah nenek. Nenek segera keluar dan berdiri di beranda. Nenek, sim atan alapon munora ginio. Sim, apa yang kamu buat di sana? Nenek, nokoi ika lagi minuli. Kenapa belum balik lagi? Dalam nada ketakutan, nenek terketar-ketar menjawab. Nenek, Isai gini pai poyo matong ragitio. Siapa di sana? Jangan coba datang sini. Cahaya yang disangkakan Datuk itu menjadi lebih tinggi, membesar dan merah menyala. Nenek segera masuk mengunci pintu dalam keadaan menangis ketakutan. Nenek mengarahkan ke semua anaknya duduk diam di ruang tamu. Salah seseorang bertanya, Nisa, Ina, kuno intangi, Ma, kenapa menangis? Nenek, akan apa munora gini pai poyo mangkut. Bukan bapak kamu di luar itu, jangan banyak tanya. Mereka cuma mendiamkan diri. Nenek berharap agar gangguan itu segera berakhir. Rupanya sangkaan nenek salah. Sesekali mereka mendengar bunyi lantai rumah dan dinding dicakar oleh sesuatu. Bunyi cakaran itu bermula dari hujung ke hujung. Sesekali mereka mendengar bunyi seperti bola bergolek di atas bumbung kemudian jatuh ke tanah. Dalam keadaan yang tidak ketentuan, nenek berharap agar Datuk segera pulang ke rumah. Lagipun zaman itu smartphone belum wujud lagi. Keadaan yang sunyi sepi itu cukup jelas kedengaran di telinga nenek apabila seseorang memanggil namanya dengan nada suara yang sangat lembut tetapi menyeramkan. Indai. Nenek segera berpaling ke arah celah-celah atas tepi bumbung. Sepasang tangan dan mata tepat memandang tepat ke arah mereka. Sinaran lampu minyak pelita di ruang tamu dapat membuatkan nenek melihat dengan jelas tangan dan jari-jari berwarna pucat kelabu sambil mata memandang mereka. Nenek, ngayon no, muli ako niyo, rabalay, muno, pai matong ti, pergi, pulanglah di tempat asalmu, jangan datang sini. Nenek menguatkan semangat berlari ke bilik untuk mengambil beberapa alat-alat untuk upacara sembahyang menghalau hantu dengan harapan dapat menghindarkan gangguan tersebut. Mujurlah nenek masih mengingati ajaran adat-adat kampung yang pernah diajar orang tuanya dulu. Untuk mengetahui para pembaca, waktu itu keluarga ayah saya masih belum mempunyai agama dan masih berpegang kepada adat istiadat kampung sehinggalah mereka memeluk agama yang tetap pada pertengahan era 70-an. Gangguan itu berakhir apabila Datuk akhirnya pulang ke rumah. Datuk berteriak memanggil nama nenek untuk memastikan yang mereka semua dalam keadaan selamat. Sebenarnya dari jauh Datuk sudah dapat melihat cahaya hantu suluh itu terbang di atas bumbung rumah. Datuk mengambil beberapa pelepah dari pokok kelapa yang telah jatuh dan meletakkannya di halaman lalu membakarnya untuk menghalau hantu tersebut daripada terus mengganggu keluarganya. Peristiwa itu memberi pengajaran kepada Datuk dan nenek saya, terutama sekali Datuk saya agar tidak lagi pulang terlalu lewat malam sekiranya ada urusan di luar. Kisah ini diceritakan oleh Datuk, nenek dan juga ayah saya. Saya pernah bertanya dengan Datuk,
Saya, kenapa masa itu Datuk membakar batang dari pokok kelapa di halaman rumah sampai menghisap dan menghembuskan asap rokok? Datuk, masa Aki kecil dulu, moyang Aki pernah cakap, sebenarnya lawan hantu Solo ini ialah api juga, api lawan api. Tapi kalau boleh, janganlah kau coba cari pasal sama ini hantu Solo. Dari mana-mana kau jumpa, sekalipun kau diam saja, jalan terus. Itulah pesan Datuk saya. Jadi saya harap para pembaca di luar sana terhibur dengan kisah yang saya kongsikan kali ini dan harap anda semua dapat memahami apa yang saya sampaikan. Minta maaf kalau sekiranya terdapat kesilapan ayat di dalam post ini. Jumpa lagi dalam kisah yang lain. Sekian. Oke, macam mana dengan cerita tadi? Best kah? Kalau best, kalau mau seterusnya, komen di bawah untuk saya lanjutkan cerita yang lain. Oke, jangan lupa follow, subscribe, like, and share. Thank you. Bye. Harap suka dengan semuanya.